Saudara, ratusan warga asing di sekitar kawasan Jalan Masjid Indah Kuala Lumpur di kantor Jabatan Imigresen Malaysia. Sedangkan menuju ini dikatakan mudah untuk dilaksanakan kerana keseluruhan kawasan dipagari kawal dulu ketika perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Seperti kita tahu, setakat ini kita sudah ada tiga kawasan PKP diperketatkan, iaitu di Simpang Rendang, Pulau Johor, selalui di Umar Selangor, manakala Menara Siti Nur di Masjid Indah di Kuala Lumpur. Dilakukan selama 7 hari membabitkan hampir 300 pegawai dan anggota Jabatan Imigresen Malaysia mengepung kawasan PKPD di Masjid India Kuala Lumpur. Operasi ini berjaya menahan lebih 500 pendatang asing tanpa izin parti dan hasil ikan jaringan kesihatan mendapati kesemua parti bebas daripada wabak COVID-19. Ketiga perintah kawalan pergerakan fasa keempat anggota Jabatan Imigresen Malaysia membuka langkah menahan warga asing yang tinggal di Jalan Masjid Indah, Jalan Bawang, Jalan Malaysia Bawang. Sesuai mereka ini dibawa ke Kompleks Kementerian Dalam Negeri Jalan Utara bagi pemeriksaan sekiranya mereka mempunyai keterangan di bawah Akta Imigresen 1959, Palang 1963, Haji Hamid 999. Apa yang menarik kita semak satu minggu ini? Okey, adik-adik.
Raya bersama wartawan Nur Zaki Lukman. Masuk ke Malaysia semakin pelancong, tetapi lain pula jadinya kepada 30 warga asing ini. Mereka ditahan kerana dipercayai bekerja dengan sindiket perjudian.